gue. Wah, lumayan lah. Oh, gua. Wah, oh my god. Pung tu nasi ke? Pung tiada. Oh, gua. Wah, terhati lah gua. Ni. Wow, nah. Oh, gua. Wah. Ma, pung tiada, pung tenang gua. Wow. Gua. Ini aku cuma ya nih. Wah. Ini nah. Nih, mata bok dia lah. Wow nah. Cuma ya nih. Wuh. Toko ah. Nih. Wah, tenang mata bok dia lah. Wuh. Nah. Cuma ya gua. Wah, tiup pung tuan tenang. Udah kau sih cibang ah. Wah, nih, ini dia, wah. Wuh, cuma wah. Wah, oh my god. Wow, nih, wah. Wuh, nih. Oh my god. Wuh, nih. Nah, tenang, wah. Wow. Oh, nih. Nah, tenang, wah. Itu pun, wah. Ati mo to na awa. Ako. Ni awa. Awa. Wah, to ko ani. Ni. Wow, oh my god. Wah, tira tira awa. Ni. Wo. Kumo ana. Wow. Ni. Oh my god. To ko ani. Wah. Ni to na tira awa. Ni. Wah, ni lu slow ya. Wah, tira tira awa. Loko awa. Wow na. Tenang awa sa tepung ah. Mati yung mekat tenang awa ni. Wow na. Loko awa. Mati yung mekat tenang na. Ni. Gimana. Wow na. Mana na ya. Ni awa. Ni. Wow. Loko awa. Oh my god. Wah, ni kau ni aku. Wah, ni. Ni aku. Ni pung, ni pung tangan ke mana? Kau. Wah, dah nanti lah. Oh my god. Kau lah. Wah. Wow. Oh my god. Wow, ni aku lah. Kenapa macam buka? Oh, kau aku. Cuma ni. Wow, na, cuma ya, wah, tenang, dia wah, kerap tenang kan? Wow, kau ni, wow, tenang, tepung, wah, timu kerap tenang, macam buka aku, wah, uang dok kau, main kau dia na, main kau sok aku, wow, na. Wah, banana ya, wah. Oh my god, banana ya. Wah, loko, wah. Cuma ya, wah, apa itu ya. Wah, nanti, nanti cuma banana ya, wah. Nih, ha. Wah, hauna. Loko, wah. Wah, hauna. Wah, ni dalam kumnya, wah ni. Wah, ini masuk buk, wah. Wah, ni muncul, wah. Wah, wah, cuba lu nunggu apa ya lah. Oh, wah. Hei, pung muan ni, ni, wah. Wah. Loko, wah. Cuma. Wah. Loko, wah. Pung tiga kata ni, wah. Wow, kau ni, kau sos kau lah, ni, ni aku lah, doku lah, ni ada kau, wow,
Wah, đây là gom nhằng quá. Oh my god. Đó có. Wow. Wow. Đó có. Wow. Nào à. Wow, mà lên trong một thùng à. Nào quá nè. Wow. Ông số cứu hộ quá. Chỗ mái à nè. Wow. Cổ hộ. Cái món chụp luôn luôn mà nhỉ. Wow. Đây là gì rồi. Wow. Wow. Ai buông tầm cồng thế rồi. Nih tam-tam rul nih. Ada rul nih. Gak kuat. Wah, nih. Kemana? Wow. Gak kuat.
ngumpung kamu lah. Wah. Wah. Oh my god. Wah. Kau kawan. Wow. Gimana? Oh my god. Wow. Gimana tenang? Wah, amannya. Kalau tenang. Wah, ini, oh my god. Wow, oh my god. Wow. Oh my god. Wow, oh my god. Wow. Oh my god. Wow. Wow. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Wow.
bộ. Ủa đi từ từ làm nó đó à. Đó quá. Oh my god. Xem đi. Ủa. Lùa đi luôn này. Wow. Đó quá người. Lùa lùa cái này. Chụp. Chân đi. Chụp đi. Wow. Cọp lục thư luôn à. Come on.